Siapa sahaja yang tidak suka akan keasyikan dan kemerduan bunyi gamelan. Meski sudah diberi sentuhan moden dan kontemporari, irama gamelan masih lagi menjadi bunyi-bunyian wajib di majlis persekahwinan, istiadat convocation hingga ke majlis rasmi. Tetapi siapa sangka, seni yang sekian lama bertapak di alam Melayu pernah hampir pupus di tanah Melayu. Itu laporan yang saya sediakan dalam menyingkap kerja keras orang muda yang berusaha mengembalikan semula kemasyhuran seni gamelan. Gamelan Melayu Nusantara mula diperkenalkan di Tanah Jawa sehingga berkembang di Tanah Melayu iaitu Pahang dan Terengganu. Seni ini digunakan secara hiburan dalam acara-acara tertentu di istana melalui laras bunyi dan tarian yang tersendiri. Menurut pengarah artistik Gansapura, Tuku Umar Ilani Tuku Iskandar yang juga pakar dalam bidang seni gamelan berkongsi, sejak tercetusnya Perang Dunia Kedua dan Tanah Melayu dijajah, seni gamelan kian dilupakan hingga pernah terkubur selama lebih 22 tahun di Tanah Melayu. Sehinggalah pihak istana pada 1969 memberikan kebenaran seni ini didedahkan dan dipelajari rakyat jelata secara terbuka. Tahun 1969 baru diketahui kewujudan tradisi gamelan Melayu tu, dan dengan izin orang istana pada masa itu dibenarkan untuk tetapan rakyat jelata dan kemudiannya diajarkan kepada orang biasa lah. Sebab tu sekarang kita dapat nikmati gamelan Melayu sendiri. Kalau tidak diajarkan pada masa tu, sampai kesudah kita tak tahu rupanya ada tradisi gamelan, joget gamelan ataupun gamelan Melayu ni. Umar yang juga pensyarah muzik tradisional gamelan di Pusat Seni Pentas Tradisional di Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan Aswara turut berkongsi. Seni ini kini semakin mendapat tempat terutamanya di peringkat universiti. Namun terdapat kelompongan yang utama. Apabila usai graduasi, tiada tempat untuk mereka meneruskan ilmu yang dipelajari demi kelestarian seni tradisional ini untuk terus dipelihara. Di sinilah lahirnya anak-anak muda dengan minat yang mendalam dalam seni gamelan ini untuk menubuhkan sebuah kumpulan seni Gansapura. Kita perasan ada accessibility issue dengan traditional arts ni. Jadi dengan itu kita sejak 2016 tertubuhnya Gansapura ni, kita tak ada ruang, kita tak ada alat. Tapi kita ada orang-orang yang memang suka gamelan. Jadi kita kumpulkan orang ni, kita do classes, kita buat performance, kita ada rakan-rakan yang bukan muzik pun, latar belakangnya berbeza. Ada yang engineer daripada universiti-universiti tempatan dengan swasta. Setelah hampir sedekad dalam perjuangan mengembalikan kegemilangan seni muzik Melayu ini, Gansapura berjaya mendapat kepercayaan untuk meneruskan usaha sedia ada dalam memperkenalkan kelas gamelan untuk masyarakat. Walaupun dalam komponen gamelan ini, saya hanya pandai bermain gong, tetapi yang penting semangat untuk kita teruskan seni muzik tradisional ini yang paling penting. Okey guys, jom kita main.